baik lah. Nampak tu. Okay, sambil terlakam tangkap gambar. Sebab dia dah shooting. So sebab tu fuse ni dah nak dekat 6 kali dia putus. Okay. Assalamualaikum dan selamat pagi. Okay, hari ni kita dekat site dekat apa ni, Mawasa Maju eh. So kita nak tarik kabel submin 16mm. Sebab rumah customer ni dah putus fuse dia dalam 6 kali lah macam tu. So technician sini dah checking, memang kabel dah problem antara left dengan neutral. So kita akan tarik kabel 16mm yang baru eh. Cukup tak? Tarik luar tengok dulu. Potong mana? Kita buka semua lampu. Kita tengok eh, nak dalam atau ceiling semua macam mana. Okay, kita akan pakai pipe 1 inci lah. Kita clear tagging eh. Ini kabel lain. Okay, kita terpaksa potong ceiling sebab ni apa, rumah belakang ni ada DD. So nanti kita akan tepuk lah kat situ. Okay, kita lalu pipe tunggu kat sini, straight ni. Satu inci pipe. Sekarang baru siap setengah. Okay. Tapi kita dah marking yang hujung ada dead left semua. Mi, sana dah marking lah? Dah. So ni nama dia adalah insulation tester. Dan kalau orang wireman panggil mega lah. So ini adalah untuk nak uji kabel dalam keadaan okey lagi ataupun tak, ataupun dah rosak ke, masih okey lagi ke. So kita akan pakai mega ni. So pakai sebelum ni tuan pakai multimeter pun dah okey betul lah. Okay, so ini untuk double lagi confirm. Okay, kalau menunjukkan bacaan dia contoh macam ni eh, bawah satu, dia tak boleh bawah satu. Kalau bawah satu, apa, kabel tu dah shorting. Okay. Okay, so kita akan check lah. Kita akan select ke 500 volt. Okay, so kita test dia ni. Ni kabel yang saya nak test ni. Okay, boleh rakam eh. Ni kabel ni. Ni kabel nak pergi ke dalam rumah. Okay, okay, saya test live dengan neutral lah. Nampak tu. Okay, sambil terlakam, tangkap gambar. Sebab dia dah shorting. So, sebab tu fuse ni dah nak dekat 6 kali dia putus. Okay, so sebab kabel dah short. Okay, terbaik. Ya, yeah, dah hampir siap eh. Bawa ulang. Sekarang kita tengah cari kabel submin. Ni kejap lagi kita nak tebuk. Untuk kita lalu kabel submin pergi ke DB. Okay. Kabel submin ke apa?
Kabel kat main ni daripada meter lah. Okay. Dari meter pergi ke DB. Ke DB. Kita gunakan kabel saiz 16mm. Baik, baik. Sekarang ni kita tengah nak masuk kabel ke dalam bilik riser eh. Mungkin kita SK pun bagi longgar kat ni yang elbow tu. Lagi. Buang ke? Tadi semua, saya semua. Jom. Kami datang ke mana? Alhamdulillah. Sekarang kita tengah ketatkan eh. Okay, ni dah kabel baru eh. Ni kabel baru. Ni semua ni. Okay, ni incoming lah. Live neutral, neutral live. Untuk pemasangan meter lah. Okay, kita terpaksa buka sebab kita nak repair kabel. So TNB pun dah suruh Tawa panggil apa wireman untuk kita nak repair kabel. Okay, alhamdulillah. So nampak kan laluan kita. Okay, laluan pipe kita. Nampak ni yang 1 inci ni. Ni satu inci ni laluan pipe pergi ke ceiling. Okay, rakam kat ceiling. Luar. Okay, so kita semua dah tutup kan. Semua atas sini kita dah pasang pakai pipe semua. Sekarang ni staff kita tengah buat dekat ujung tu rumah owner. Kita nak masuk ke dalam DB. Dah lepas ke Yom? Tak. Okay, dia dah tabuk lepas dah. Sekarang ni kita dah siap tarik kabel 16mm. Okay. So dia punya penutupnya nanti owner rumah dia akan ni lah panggil TNB ke datang balik steel balik ke. Okay. Ni dalam rumah eh. Dalam rumah kita terpaksa tebuk ke sini sikit sebab kita takut ada paip air dan laluan kabel. Dan kita tebuk lah. Ni daripada ceiling luar ke dalam. So kita pakai macam ni lah. Cutter pipe ni. Cutter pipe. Okay, alhamdulillah. So kita tengah nak disconnect kabel lama. Lepas tu kita fitting kabel baru. Ha, ni kabel baru lah. Lepas tu kabel lama. Okay, ni jalan dia. So nanti handbox ni kita akan tutup lah. Walaupun kita masuk lubang, kita tutup juga. Kita potong dia punya plate untuk tak nak ada lubang lah. Ni kat dalam rumah pula saya check.
Okey. Ni saya datangkan daripada main switch lah. Dia tak ada kena mengena dengan dalam rumah, wiring dalam rumah lagi lah. So kabel ni memang dia pergi terus pergi ke meter sana. Kabel tu dekat meter tu saya dah disconnect lah. Saya dah tip, saya dah simpan ke dalam panel lah. Okey. So saya select ke 500 volt sekali. Saya buat akhir sekali. Nampak tu tuan. Dia shorting. Okey. Nampak tu. Dia tak boleh bawah satu, dia tak boleh below satu. Okey, dia kena atas satu baru okey. Okey, so ending kita akan inilah kemas, sapu semua babuk ni. Walaupun kondo ni dah ada cleaner, tapi kita kemas, kita memudahkan kerja orang. Orang akan memudahkan kerja kita. Okey, baik. Okay, alhamdulillah bang, saya dah masuk fuse cutter. Okey, pasal DB semua saya dah ketatkan. Okey, saya akan check dulu incoming. Okay, yang ni live kan, betul kan, saya tanda yang mana merah tu live. Okay, yang neutral check. Neutral. Okay, neutral memang tak ada lah. Okay, saya bagi. Okay, so saya akan checki voltage. Voltage dia kena atas 216 dan tak boleh melebihi 254. Kalau melebihi tu dia ada problem nanti. Okay. Okay, baik. Oh, dah, betul. Check incoming dulu. Okay. Voltage dia 244 ni normal. Dia tengah-tengah antara 216 254. Kalau dia 254 tu dah kita kena complain TMB lah. Okay, dah terlebih, so dia membahayakan pada pengguna. Okay, on main switch. Okay, check main switch. Kadang-kadang main switch pun boleh rosak. Kalau tak tak sampai mana ni, apa ni, main switch rosak kalau voltage tak sampai. Okay, on ke LCB. Test rate. Okay, okay eh. Okay, outgoing. Check voltage dia. Yang LCB pun kita kena check voltage dia sampai tak sampai. 244. Okay, kita on cam MCB. Jangan muka, jangan hadap. Sekejap. Okay, tuan cakap dia putus dalam berapa, pasang fuse dia putus kan? Betul. Dia tak ada macam tunggu apa lama, tak ada kan? Dia terus on spot betul? Okay. On semua. Okay, on semua. Okay, test di LCB water heater. So, tak on ke MCB dulu. On ke MCB dulu, okay. Okay, testkan LCB water heater. Lagi, lain. Dah semua naik ya? Test LCB ni. Okay, on kan boleh? MCB semua dah naik ya? Atas ni kosong, kosong. Ha. Check, check ada api tak kat water heater punya ni? Ada. Okay. Neutral ada api tak? Tak ada kan? Ha? Tak ada. Okay. Test can trip. Oh, sak tu ni. Ha. Tu kena tukar nanti tuan eh. Kena cakap dengan customer. Tuan punya rumah ada water heater mandi tak? Ya? So benda tu protection. So penting, kena tukar. Okay? Okay dah, kita onkan semua lampu semua. Okay, baik. Okay, alhamdulillah sudah tak ada dah. Dia tutup TV. Kita baik. So staff kita tengah touch up ceiling eh. Nampak. Dia memang rajin touch up. Dia memang suka touch up. Dia gaji staff lama tu. Kerja lama ni staff. Oh, banyak. Baik. Beli apa? Yang panjang, kalau tak kena yang panjang. Okey, alhamdulillah kita dah selesai kerja-kerja pemasangan. Sekarang kita sedang buat kerja-kerja finishing. Kita touch up balik lubang-lubang yang kita dah tebuk. Kita dah tampal. Sekarang kita nak busuk. Okey, lepas ni kita nak cat lah. Nampak kita punya servis. Kita buat 100% daripada A sampai Z. Quality TikTok professional. Alhamdulillah. So kita dah touch, semua dah cat semua sekali. Semua nampak bulat sikit lah sebab belum kering lagi. Okay, dah, jom kita balik. Kita baik. So rumah customer dah function. Tak ada trip lagi dah.